Assalamualaikum guys. Jumpa saya lagi di Pekin Ibrahim Channel guys. Okey, pada yang belum subscribe, please subscribe, share, tekan butang loceng guys. Dah pada yang subscribe, thank you. Okey guys, hari ni saya nak share tentang topik seed. Sebab ramai yang DM saya dekat Instagram yang minta saya share seed apa yang saya pakai dekat kereta saya. Adakah seed tu original daripada kereta ataupun seat tu yang saya dah masukkan daripada kereta lain ke dalam kereta saya. Okey. Untuk anda semua, saya nak bagi tahu apa yang saya pakai di kereta MK7R adalah bukan seat yang datangnya original. Seat tu adalah seat daripada kereta Golf MK6R. Bucket seat yang datang daripada model MK6R. Okey. Kalau korang nak tengok seat asal daripada Golf MK7, ini guys, dia bukan bucket seat. Seat dia biasa-biasa saja. Comfort, memang comfort. Tapi untuk menampakkan lebih sporty lagi, saya tukar kepada seat bucket yang asal daripada kereta MK6R. Dan ada juga guys, model MK6R yang datang bukan bucket. Contohnya seat ni bukan bucket tapi tetap ada logo R. Dan macam video yang saya share ni adalah video daripada kereta R32 guys, yang korang akan tengok nanti. Seat stock memang asal bucket seat, tapi ada juga Golf R32 yang bukan bucket seat. Sebagai contoh seat ni, ini seat R32 tapi bukan bucket seat. Perbezaan dia memang lain guys. Bucket dengan tak bucket, untuk nampakkan sporty, of course lah, memang seat bucket lah. Jadi perbezaan apa pula seat Golf R MK6R dengan seat R32? Kalau kedua-duanya bucket, tapi sebenarnya masih ada 3 benda yang membezakan antara seat kedua-dua ni guys. Okay, apa 3 benda tu? Korang tengok video ni. Kedua-dua seat nampak macam sama, tapi sebenarnya ada 3 benda. Jadi saya harap dengan perkongsian video ni, lepas ni kalau korang nak cari seat, korang dapat bezakan adakah seat ni daripada kereta R32 ataupun daripada model MK6R. Okay guys, selamat menonton. Jangan lupa subscribe, share, tekan butang loceng. Dan banyak lagi video-video best yang saya akan share lepas ni. Terbaik. Thank you guys. Selamat menonton. Bye.
Mana yang menarik guys? Guys, satu lagi info penting. Banyak yang tanya, bang, tapak dia kena buat balik ke macam mana kalau nak pakai seat daripada kereta MK6 ke MK7 ataupun MK6 nak masuk MK5. Okay, sebenarnya korang jangan risau, tapak dia sama. Cuma seat yang datangnya, macam contohnya seat MK7 saya, asalnya seat tu ada auto. Adjust dia semua auto. Jadi bila kita masukkan seat paket, manual. Jadi maknanya korang tidak boleh lagi pakai auto dia. Kita adjust dengan manual. Jadi jangan risau tentang tapak guys. Tapak dia plug and play saja. Korang masuk seat, buka, pasang, tapak sama je. Jadi tak perlu nak ubah, tak perlu nak buat tapak untuk model MK5, MK6, MK7. Tapak dia just plug and play guys. So don't worry. Yeah.